Ya, berselindung di sebalik perniagaan pakaian terpakai dan kedai kad tambah nilai prabayar. Itu antara taktik premis yang menjalankan kegiatan judi dalam talian di Pulau Pinang. Siang tadi, Tenaga Nasional Berhad TNB memotong bekalan elektrik di 5 premis terbabit di sekitar Bertam Putra, Kepala Batas dan Tasik Gelugo. Operasi selama 3 jam bermula pukul 10 pagi turut disertai Polis Diraja Malaysia PDRM. Kesemua premis terbabit juga sudah diambil tindakan dalam serbuan menerusi Ops Dadu yang dijalankan sejak 1 Januari lalu. Balik sama ada macam tuan-tuan lihat tadi di kedai bandel dan kedai-kedai runcit, kedai-kedai pakaian pun ada dan kedai-kedai handphone ataupun yang menjual top up lah. So fungsi lubang ni lah untuk penganjur tu untuk mengenal pasti selalunya kepada perusahaan di sini sebelum dibenarkan masuk sama ada melalui pintu hadapan ataupun di pintu belakang. Dan taktik mereka ialah mereka hanya membenarkan mereka-mereka yang mereka kenali saja untuk masuk dalam. Pelanggan tetap. Sejak 1 Julai hingga 10 Ogos lalu, 25 serbuan dilakukan terhadap premis yang menjalankan kegiatan judi dalam talian di sekitar seberang Perai Utara. 15 individu ditahan.